Okay guys, assalamualaikum, selamat petang. So hari ni Jumaat, hari yang indah. Redup je hari ni. Okay, hari ni saya nak cerita pasal Maxus G10 Executive. Okay, so this one G10 actually ada dua variant. Satu special edition, satu lagi is untuk executive lah, yang high spec. So kita mula daripada depan ni. Lampu dia, dia ada running light eh. So bila kita start engine, dia terus menyala. And then kita ada projector lamp, power by HID lah. Dia kena, dia gunakan bulb HID. Ni dia punya high beam. So this one is headlamp washer. Headlamp washer ni function dia, kalau kita jalan, dia ada bintik-bintik kan, binatang lah, apa benda, kotor-kotor kan. So bila lama-lama binatang tu melekat, dia akan hakis plastik ni. Okay, so function dia untuk kereta Europe car ni, dia ada ni. Kalau dulu Volvo Yota ada wiper kan, lebih kurang lah function dia. So this one dia akan keluar, and then dia spray dekat sini, high punya, high pressure punya spray. And then dia akan lembut, and then dia akan ke tepi lah, keluar daripada lampu ni. So ini dia, sama juga kiri kanan, mana ada kereta sebelah lain sebelah lain. Dia ada fog lamp sekali, fog lamp, ada sensor kat depan. Okay, so kalau you all tengok dia punya body, aerodynamic dia very nice. Okay, dia punya design dia atas macam, dia macam Myvi lah, atas kecil bawah besar. So kat sini kita boleh tengok dia punya spot rim 18 inci. So dia punya tayar size is 225, 55 and 18 radius. Okay, kita gunakan Continental punya tayar lah. Dia ada 6 screw, 6 nut. So nak cari sport rim tak ada masalah lah. 4x4 punya banyak. Design pun lawa-lawa. So kita tengok sini, kita tour satu kereta. Lampu belakang dia, oh, very nice. Nampak bagak eh rupa dia, gomok eh. Ha. So dia ada sensor kat belakang, dia ada 4 sensor nampak. Ada sensor, dia ada reverse camera. Dia actually bukan reverse camera, dia 360 camera. So dia power boots, with one touch saja dia boleh buka dia punya boots. And then dia ada boleh tutup, buka dan tutup boleh auto, tak ada masalah. So dia punya ruang ni sangat-sangat luas guys. Saya pun boleh duduk dalam ni. Saya besar kot, saya seluar 48, boleh duduk dalam ni, tak ada masalah. So lah, saya ni besar luggage yang besar, paling besar tu lah. So tak ada masalah. So nak tutup, just tekan this button, dia akan tutup sendiri lah. Dia boleh buka guna, dia ada sensor, kita boleh guna kaki kalau kita tengah carry barang ke apa kan. So kita boleh, kat sini ada sensor satu, tapi kena ada kunci dengan kita. So kita tengah angkat barang, kunci dalam poket, kita boleh buka bonet lah untuk angkat barang. So tempat minyak dia sebelah kanan. Tingkap dia, dia tak boleh turun. Dia bukan tingkap yang boleh turun, dia boleh buka sikit saja. So this one safety jugalah untuk ni. So kids tak boleh nak buka tingkap kan, tak ada dah terjun keluar ke apa. Betul, ada skirting. So kita boleh tengok full view daripada sini. Very nice, gemuk kereta ni. So kalau you tahu ni, TGI, Turbo Gasoline Injector. So kereta ni dia 2.0 liter, dia punya engine turbo. Horsepower dia 225 horsepower. Torque dia 345 torque, Newton meter of torque. So first kita masuk kereta ni, first mesti baca bismillah lah, untuk orang Islam. Kalau agama lain boleh doa dengan cara sendiri. So dekat sini kita ada push start button. Dia keyless eh. So kunci tu simpan dalam poket saja, ataupun boleh letak dekat sini, ataupun dekat sini. Ha. So dekat sini you tengok dia punya switch lampu off, auto, lampu kecil. And then boleh tarik fog lamp, satu tarik fog lamp depan, satu lagi tarik fog lamp belakang. So ni lampu besar. Okay, so kalau tak hujan jangan guna fog lamp belakang ni, orang maki nanti. Okay, ni tempat pegang lah untuk kita naik kereta ni. So meter dia, tengok sikit meter dia. Ha, tengok tu 220 top speed. Okay, kat sini dia ada screen. Screen dia sejengkal, sejengkal tayar.
So nak tengok movie boleh, CarPlay boleh, nak tengok pakai mirror link boleh. Mirror link, tapi mirror link dengan CarPlay ni tak boleh play video. That one is safety purpose I think. So this one ada button untuk apa, buka power door. Tekan satu saat dia akan buka belakang. Okay, lepas tu ada satu lagi tengah-tengah ni, this button untuk buka bonet belakang. Nampak? Automatic. So nak tutup pun boleh, tekan lama-lama and then boleh tutup sendiri. Ha, tak ada masalah, memudahkan. So this one pintu kiri kanan, this one belakang. This one is power button. So kita bila kita off kan dia, so button ni semua tak boleh function lah. Power door semua manual sajalah. Okay, kita cerita pasal gearbox pula. Tadi cerita pasal engine kan, dia 2.0 liter horsepower 225. So dia punya engine, gearbox ni dia pakai ZF gearbox tau. ZF gearbox ni BMW pakai, apa, Rolls-Royce pun pakai ZF juga. Ha, kilang lah, kilang yang sama. Model tu tak sama lah. So dia ada parking reverse natural drive. And then dia ada plus minus ni. That one is shifttronic. Kalau kalau rasa nak cerita, kereta sport ada pedal shift lah kat sini kan. So this one tak ada, this one dekat sini saja. So dia ada 6 speed, 6 gear. So kalau untuk kita biasa, kalau kita nak memotong, kita boleh ready dengan low gear. Kita boleh drop and then kita boleh motong dengan mudah lah. Actually kereta ni tak perlu nak drop gear pun, tekan je dia boleh pergi. Horsepower dia besar. So sini aircon control. Ini untuk depan punya control. So untuk belakang. Okay, this one satu lagi tempat buka minyak. This one untuk 360 camera function. Saya nak try, boleh buka. Oh, boleh on lah, cantik. Okay, kat sini ini saya terangkan pula. Ini hazard light. This one is untuk traction control lah. So kat sini kita boleh tekan, mana tekan ni, tekan ni, dia boleh buka 360 camera dia lah. So tunggu sekejap, dia tengah on. Kat sini jam, korang boleh pilih jam mana-mana. Haa, nampak ni jam dia. Haa, digital boleh. Haa, ni jam mahal ni, tak tahu jam apa. So biasa untuk kereta macam ni, biasa untuk kereta macam ni, kita akan pakai yang ni lah, yang tadi tu. Kalau mak terlepas pula. Okay, kita pakai yang ni. So nampak more luxury lah. Okay, untuk 360 camera, can push this button and then you boleh tengok view daripada atas kereta. Nampak? Haa, tengok depan boleh. So kalau kita bagi signal, dia akan tukar sebelah kanan. So sekarang signal sebelah kanan, dia akan tukar view belah kanan. Belah kiri, dia tukar belah kiri kamera. So time kita reverse, dia akan tunjuk belakang. Nampak? Haa, so nak masuk parking tu mudah lah. Walaupun kereta ni agak panjang, actually tak panjang mana pun dengan Wildfire dengan Starex adik-beradik. So dekat sini dia tak ada VCD player, CD player, dia just ada USB port. So untuk movie semua kena pada USB port lah. Okay, ni card holder, glove box. Sini pun ada tempat ruang lagi dalam lah. Hui, belum sampai kan? Oh, ah, sampai. Okay, dalam ni ada card holder untuk belakang. Depan pun boleh actually. Kalau untuk di sini untuk X-ray, dia ada satu X-ray. Lepas tu sini ada 3 pin plug point. Jangan buat main guys. Nak charge telefon pun tak ada masalah. Tak payah nak pergi beli adapter tu dah. Okay, ni nampak ni, Eco and Sport button. Okay, Eco and Sport button.